Saya jemput Datuk Wira Mas Ermiyanti Samsudin Masjid Tanah. Terima kasih Tuan Speaker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya minta Perdana Menteri menyatakan tahap persediaan kerajaan bagi menjayakan tahun melawat Malaysia 2026 khususnya dari segi promosi antarabangsa, pelibatan kerajaan negeri dan adakah uh, perbelanjaan dibuat berasaskan prinsip value for money serta adakah akan diadakan satu pelancaran besar-besaran pada 31 Disember seperti amalan sebelum ini. Terima kasih. Silakan, Menteri. Terima kasih, Menteri Tanah. Um, pelancongan ini di antara keutamaan kita dari segi keupayaan kita bukan saja mendapat hasil tetapi pekerjaan, uh, perniagaan ya, untuk rakyat. Untuk 2024, umpamanya, 38 juta uh, pelancong datang dan hasil uh, kepada negara itu kita jangka kalau dengan promosi yang lebih besar lebih berkesan uh, akan membawa hasil yang jauh lebih tinggi bagi negara soal um, MOTEC uh, Kementerian Pelancongan ini uh, tentu dalam kegiatan dia membuat beberapa libat urus dengan semua syarikat termasuk syarikat penerbangan Airlines, Batik, Asia, kemudian syarikat pelancongan lain, ejen-ejen -agen pelancongan hotel-hotel dan restoran-restoran uh, uh, libat urus untuk mendengar pandangan mereka bagaimana boleh kita um, tingkatkan uh, promosi ini termasuklah promosi secara digital, sekarang ini lebih banyak secara pro, uh, digital 70% 30% secara konvensional uh, atau uh, tradisional kerana um, Uh, tak perlu sangat kita bawa rombongan keluar untuk mengajak, tapi melalui digital yang telah ditingkatkan. Um, kita juga perlu meningkatkan um, penerbangan. Itu juga kelemahan kita, kerana penerbangan sejak Covid itu dah merosot. Sekarang ini dibuka semula dan uh, kita tengok kalau dari, dari negara China sendiri pun, China Southern Airlines, Hainan Airlines, Lung Air. Kemudian um, dari Thailand dan dari Indonesia dari uh, Rusia yang dengan negara, negara yang baru masuk selain daripada negara-negara Eropah dan kita mahu juga pastikan supaya uh, pelancongan ini dapat memberi manfaat kepada semua daerah. Jadi kita ada tarikan yang baik di Sabah, di Sarawak dan beberapa negeri lain di semenanjung. Tetapi dengan mengukuhnya ringgit ada juga masa sampingan dia rakyat Malaysia melancung keluar itu terlalu tinggi ya, terutama ke Thailand ke Jepun sebahagiannya dan ke Indonesia sebab itulah kita tambah langkah untuk menarik domestic tourism dalam negeri dengan memberikan pengeluaran cukai RM1,000 bagi membelanjakan dalam negeri terima kasih sila uh, Masjid Tanah <tuh> terima kasih <tuh> yang Mak Muhammad Perdana Menteri atas jawapan tersebut Malaysia kini ada uh, diiktiraf oleh uh, dunia selama 8 tahun uh, berturut-turut oleh MasterCard Crescent Rating Global Muslim Travel Index GMTI sebagai destinasi uh, mesra muslim nombor satu di dunia. Dengan populasi uh, muslim di dunia uh, ben, uh, melebihi 2 bilion uh, dan juga nilai pasaran pelancongan Islam global kini dianggarkan melebihi Um, USD 220 bilion dan juga dijangka cecak ke 300 menjelang 2030 jadi antara faktor utama kejayaan Malaysia ini adalah disebabkan oleh um, Islamic Tourism Center yang bukan saja mempromosikan pelancongan halal tapi juga bangunkan standard dengan izin eh, ya, uh, Tansi Speaker Muslim Friendly Tourism Hospitality MFTH yang kini dijadikan sebagai rujukan serantau dan juga oleh OIC dan juga UNWTO jadi soalan saya Apakah benar pihak kerajaan bercadang untuk memansuhkan ataupun menyerap Islamic Tourism Center di bawah MOTEC ini atas nama uh, rasionalisasi agensi sedangkan uh, pusat ini telah pun terbukti <coughs> memberikan impak antarabangsa uh, dan juga uh, memberikan imej Malaysia sebagai peneraju pelancongan Islam dunia dan yang kedua mengapakah sehingga kini uh, jawatan ketua pengarah Islamic Tourism Center masih lagi belum terisi saya difahamkan sejak Januari kosong ya mak mohamad sedangkan portfolio ini amat penting dalam memastikan kesinambungan um, strategi dasar mempromosikan muslim friend, uh, friendly tourism malaysia dan ketiga setujukah setuju ya mak mohamad uh, jika kerajaan benar-benar serius untuk menjadikan malaysia sebagai hak utama ekonomi islam dan destinasi mesra Muslim Global, tidakkah sepatutnya Islamic Tourism Center ini diperkukuhkan dan diperluaskan fungsinya dan bukan dimansuhkan jadi saya mohon penjelasan yang berhormat Perdana Menteri apakah hal itu sebenar dan bagaimana kita boleh jana ekonomi daripada um, pelancongan Islam ini dan bagaimana Malaysia boleh kekal menjadi penaju dunia tanpa agensi ITC ini yang telah pun membina nama ini sejak daripada 2009 lagi satu, last question yang berhormat mana menteri pelancongan? patut dia teman yang Muhammad pen, uh, apa, menjawab soalan pada hari ini tak macam Tok Mat Tok Mat datang support yang Ahmad Muhammad Menteri Pelancongan mana? Terima kasih Baik Terima Betul Terima kasih Majlis Tanah Saya kena cek menteri, ke menteri Pelancongan demam ke apa saya tak tahu saya kena cek <laughs> baik tentang um, satu uh, agensi khusus tentang yang boleh menggalakkan pelancongan Islam, saya, saya, itu adalah selari dengan uh, keputusan kita untuk menjadikan Malaysia sebagai hub uh, pelancongan ekonomi dan keuangan Islam. Semalam saya di uh, Bank Negara dan uh, melihat tentang kemajuan dan uh, beberapa langkah kita itu akan dianggap sebagai suatu permulaan dan ada cadangan daripada negara Islam, enam negara yang mencadangkan supaya Malaysia uh, mengepalai usaha untuk meningkatkan uh, program instrumen kewangan Islam dan ekonomi dan bersama dengan uh, pelancongan. Jadi saya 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 setuju perkara ini patut kita teliti. Uh, saya akan minta supaya Kementerian Pelancongan berikan keutamaan dari segi uh, program pelancongan kerana Islamic friendly itu dia lain ya dia kena Uh, umpamanya dia mereka mahu suasana uh, penginapan dan program itu lebih uh, family friendly jadi maknanya sesuai dengan keluarga dan lebih uh, mesra dan tidak <coughs> terlibat dengan beberapa uh, hal yang sama ada haram atau subhat. jadi uh, ini dilakukan oleh beberapa negara saya lihat umpamanya um, di uh, Turki ada, di beberapa negara Arab yang lain, Qatar ada, di mana dia diadakan beberapa program khas. Um, jadi tentang pelantikan, saya baru dimaklumkan bahawa sebenarnya um, akan dilakukan segera. Oleh kerana uh, Tanah tanya, saya akan pastikan dalam satu dua hari ini keputusan dibuat. Dan um, Tapi uh, tentang ITC itu saya tidak uh, dengar dan tidak fikir akan dimasukkan kerana KP baru pun akan dilantik. Baik, saya jemput uh, Pekan. Okay. Oh, pekan. Okay. Terima kasih. Terima kasih, Speaker. Kita mengalukan hasrat kerjaan untuk menambahkan pendapatan negara melalui pelancongan. Sepanjang tahun melawat Malaysia 2026, dengan sasaran 47 juta pelawat dari luar negara. Apakah perancangan kerjaan di pintu-pintu masuk utama negara bagi menyambut sasaran tersebut? Terima kasih. Syedera Pak Menteri. Terima kasih. Muhammad bukan. Dia, pintu masuk ini sekarang bila kita ada agensi khas. Ya, itu untuk pertamanya untuk mempercepat, mempermudah dan pastikan jadi lebih efisien ada QR Code untuk rakyat Malaysia sekarang boleh lebih mudah kita akan laksanakan berperingkat untuk um, rakyat dari negara luar tapi negara luar pun kita kena pilih sebab harus dipantau dari sudut keselamatan sebab itu baru-baru ini beberapa apa yang disebut sebagai pelancong itu diminta uh, uh, keluar dan tidak dibenarkan masuk uh, sebab kalau rekod mereka ada jenayah ataupun mereka tidak ada Uh, Makman uh, di, di, diyakini punya rancangan-rancangan lain, pekerjaan dan sebagainya mereka diusir dan uh, tetapi saya percaya uh, beberapa kelemahan itu terus diperbaiki dengan terutama dengan adanya agensi khas agensi khas ini uh, bertugas pertamanya untuk merapikan, memastikan um, lebih uh, efisien dan keduanya memantau dari segi keselamatan. Ini yang langkah-langkah kita ambil. Kerana kita jangka jumlah pelancongan itu kan lebih jauh lebih besar. Dan dengan kita menganjurkan ASEAN dan kehadiran negara-negara utama dari ya Amerika, Latin Amerika, Afrika, Eropah, selain benda ASEAN dan, dan Asia, ini akan memberi tumpuan kepada Malaysia. Saya doakan insyaAllah mudah-mudahan penyusunannya rapi kerjasama yang diberikan selama ini akan membantu kerana ini selain daripada peranan kita dalam diplomasi ASEAN dan Rantau dia akan memberi uh, tarikan sendirinya tentang kebersihan, kecekapan, keindahan Malaysia keseluruhannya. Saya jemput Tabarau. Terima kasih Tan Sri Fika. Dan izin yang ramai berhormat Perdana Menteri, tourism is a tough business. Uh, saya amat uh, terharu dengan target kita untuk tarik 47 juta pelawat ke Malaysia untuk tahun melawat Malaysia 2026. Tapi selain daripada masuk, kita kena juga pastikan yang rakyat Malaysia ni tak keluar ramai juga. Baru-baru ni bulan lepas saja dalam satu hujung minggu dianggarkan 200,000 orang rakyat Malaysia telah membanjiri negara jiran kita Thailand dan membelanjakan 50 juta ringgit. Di mana saya agaklah sebab di utara ramai daripada polis Kedah, Kelantan dan Terengganu semua pergi Thailand. Padahal masa tu Thai baht sekarang naik bukan turun. So saya nak tanya uh, kepada Jamat Menteri, Perdana Menteri, apakah sebab orang-orang di utara ni, empat negeri ni suka sangat pergi ke Thailand? Itu satu. Kedua, soalan kedua. Sekarang kita nak tarik ramai pelancong kita kena jadi sebuah negara yang mesra pelancong apa kata kalau target kita ni kita tengok ramai daripada target kita pelawat kita datang daripada China dan India bolehkah kerajaan mempertimbangkan untuk kita letak lebih banyak notice ataupun signboard dalam bahasa Cina, dalam bahasa Tamil, bahasa Hindi ataupun Korea untuk memudahkan mereka untuk berada di Malaysia supaya mereka rasa ini adalah sebuah negara yang mesra pelawat. Bagi saya itu satu penting. Dan last kali Yang Amat Berhormat Perdana Menteri makanan merupakan salah, salah satu tarikan utama negara Malaysia. Semua orang tahu. Sajian Malaysia adalah terbaik di dunia. Malah di World Expo di pavilion Malaysia juga tingkat pertama masuk semua makanan. Maka saya nak tahu adakah kerajaan ada buat survey atau hasrat untuk buat survey ataupun nak promote kan apa sebenarnya makanan utama yang di nanti-nantikan atau yang orang nak orang pelancong kita nak makan. Apa yang utama tu mereka nak makan? Terima kasih. Baik, kodok. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Hmm. Baik, jawapan PN jawablah. Yang pertama soal um, ke, terlalu ramai yang keluar saya singgung tadi. Dia bila ringgit kuat, Uh, rupiah dan bat itu lemah. Jadi adalah tarikan untuk ke sana. Uh, kemudian kalau ditanya apa lagi sebab pergi ke Thailand tu, uh, Yang Muhammad lebih tahu jawab sebenarnya Yang Muhammad banyak kali ke sana Saya pergi itu urusan rasmi uh, Kerana ada banyak pilihan lain Tetapi yang yang secara seriusnya Kita kenal pasti itu Sebab itu kita berikan Uh, ganjaran uh, pengecualian 1000 ringgit bagi yang belanja dalam negara. Cuma ini juga peringatan kepada ejen dan uh, restoran, terutama seperti mana di Langkawi, kita lahirkan kebimbangan. Kerana kos itu, ya, makanan, penginapan dan beberapa lain agak terlalu tinggi. Um, lada yang dipukusikan bersama oleh Menteri Kewangan Kedua dan Menteri Besar, dalam mesyuarat mencari jalan supaya dapat menurunkan dan mengurangkan kos sebab kalau kos tu tinggi jadi tarikkan kurang jadi dan ini umpamanya bila dibuat satu kajian tentang perbandingan langkawi dengan phuket ya keindahan langkawi itu langkawi mengatasi kena lebih-lebih bersih lebih semula jadi tetapi yang jadi masalahnya ialah kos yang tinggi jadi kita harus teliti kedua-dua perkara ini. Dia masalah kalau ringgit rendah pun masalah dan ringgit kukuh pun ada juga masalah. Uh, tapi kalau di antara keduanya saya masih pilih uh, pengukuhan ringgit. Yang berikutnya uh, cadangan tentang tulisan uh, tak payahlah sebab kalau orang ramai ramai datang ada eh, masalah orang ramai datang kita tulis Arab. Kita bagi kemudahan gitu di, di, di airport begitu tak payah sign board Arab. Begitu juga bila orang Cina datang. Bila orang Cina kita bagi sign board di kan airport untuk membantu mereka tapi tak perlu kita gunakan sign board dalam bahasa Cina terlalu banyak. Begitu juga orang India, orang India banyak itu pun bahasa lain-lain ya. -lain, eh. Tamil pun ada, uh, Hindi pun ada, Urdu pun ada. Jadi tak bagi saya tak perlu tidak mendesak dan dia datang tak semestinya kerana ada signboard uh, dalam tulisan bahasa dia. Mengenai makanan ini memang betul di Osaka Expo percayalah di antara gerai yang paling menarik dan mendapat sambutan paling ramai ialah gerai Expo Malaysia dan makanan Malaysia. Dan uh, makanan ni termasuk kalau tanya saya saya tahu tanya saya yang yang orang suka sate orang suka nasi lemak teh tarik uh, kalau saya orang pulau pinang nasi kandang bila nasi kandang tak ada di situ uh, jadi um, ini satu tarikan yang saya rasa boleh dimanfaatkan lagi saya, saya bila lihat uh, report saya pun agak um, terkejut juga macam mana boleh orang termasuk sebahagian besar orang Jepun dia pergi queue ya begitu lama hanya nak makan makanan Malaysia bukan percuma bayar ya dan tentunya mahal kerana ikut kadar bayaran Jepun tapi ini satu perkembangan yang baik yang patut diberi perhatian oleh Kementerian Pelancongan Baik, yang mahu sekarang yang tak maklah sesi mas untuk mas mas. waktu pertanyaan-pertanyaan Silakan Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan